bagi konsep. Konsep. I'm just here for the vibe. Ini hardcore fans. Yeah, hardcore. Should be hardcore fans. No, hardcore. Hardcore. Yeah, yeah, hardcore. Oh, dua ni hardcore. Kita macam kita orang fotografer. Ready? Muka korang sumpah sama weh. Tak nak. Hani sebenarnya cantik. Cantik lah makeup ni. Cantik lah. Pakai contact lens kan? Cantik doh. Sebenarnya aku pun ada contact lens. Tapi semua kat pangi. Ha? Baru kan nak feeling-feeling. Ya Allah. Lagu Alih. Saya suka lagu Runtuh. Tak perlu hatiku. Tak kaya tu betul. Runtuh. Liar angin tadi. Baru dengar. Main character vibe. Weh, asal dari kereta pun dah start sedih, faham tak? Kan. Vibe. Macam baru dalam kereta. Kat sana. Weh, tak bawa handkerchief doh. Kau tak boleh macam awak. Awak kreatif. Bagi tu dong ah. Awak. Tak apa singgung. Oh, jangan nangis. Perasaan yang tak jua di dirinya. Pandang paling dekat, pandang tingkap. Kita susah jadi mekanik. Kelakar gila. Style. Sini. Macam ada stalker lah macam tu. Eh, kau jangan nak pandang-pandang aku kerek-kerek macam tu eh. Kita halu. So, kita akan pergi redeem. Wah, dekatnya. Kita akan redeem tiket. Titanya cuma baby. Hai guys, so sekarang kita nak pergi cari makanan. Tapi yang ringan-ringan. Mereka tidak mahu makan berat dan mereka tidak mahu tak makan. Complicated. Sumpah nampak unik. Apa yang dalam tu? Nampak sedap ni. Pin out chocolate. Pin out chocolate. Fawzat out Amandes. Saya nak beef. So kami decide untuk makan benda yang sama kebab. Sebab senang dan nampak macam sedap. Rahim. Makan tak ada lagi. Ini macam shawarma. Bukan kebab bentuk kat hemisphere. Minyak angin saya tak bau minyak angin. Dia bau bubble gum. Bubble gum eh? Okay, kita nak rasa sos warna hijau. First time. Boom, madudu. Sedap weh. Strawberry dia ada warna hijau. Okay guys, so kita tengah sesat. Macam ni tau, bukan kita je sesat. Orang naik ke orang lain. Tapi orang lain pun sesat. Kita turun bawah, tapi ada orang naik atas. Tapi sebenarnya kita yang betul kot. Mungkin kita betul? Tak nampak dah. Tak boleh dia bagi.